Selamat datang ke Nasis Kitchen. Hari ini saya akan kongsikan cara untuk membuat air bandung soda. Satu minuman yang popular di kenduri dan juga untuk berbuka puasa. Jom kita ke dapur. Pernah tak ini berlaku pada anda? Anda cuba bancuh susu ke sirap tetapi hasilnya berkeladak seperti ini. Inilah yang membuat ramai orang takut untuk membuat air bandung soda di rumah. Tapi jangan risau. Kali ini saya akan kongsikan teknik rahsia bagaimana untuk membuat sirap bandung soda yang betul dan tidak berkeladak. Untuk membuat air bandung soda, kita perlukan 1,5 liter aiskrim soda. Saya suka jenama FNN. Apa-apa air bergas, bersifat asid dan tidak boleh dicampurkan dengan susu. Jika susu dicampurkan kepada larutan yang berasid, susu itu akan berkeladak. Untuk mengelakkan air bandung soda kita berkeladak, kita kena kurangkan sifat asid aiskrim soda. Caranya mudah saja. Kita kena kurangkan kandungan gas dalam air. Bila gas kurang, air akan kurang berasid dan tidak akan bertindak balas dengan susu. Mula-mula kita kacau air. Sebahagian dari gas akan terbebas. Kemudian kita tambah setengah sudu teh garam. Garam akan bertindak balas dan membebaskan lebih banyak gas karbon dioksida yang terlarut dalam air aiskrim soda. Inilah dia rahsianya. Kacau supaya tindak balas berlaku dengan sepenuhnya. Garam juga akan meningkatkan lagi perisa air bandung soda kita supaya rasa lebih berlemak. Kemudian kita campurkan 130 ml cordial sirap ros. Saya gunakan jenama FNN juga, tetapi jenama lain pun okey. Kacau, jangan tak kacau. Sekarang kita campurkan 1 tin penuh susu cair perlahan-lahan sambil kita kacau supaya susu, sirap dan air aiskrim soda sebati tanpa bergeladak. Seelok-eloknya susu dan air aiskrim soda disejukkan sebelum dibancuh. Tambahkan juga sudu kecil esen vanila untuk air bandung yang lebih sedap. Tapi kalau tak ada pun masih okey. Kacau dan larutkan esen vanila. Air bandung soda dah siap dan yang paling penting tak berkeladak. Terima kasih kerana menonton video ini hingga tamat. Kalau masih belum subscribe atau follow, sila subscribe di YouTube dan follow di Facebook dan Instagram. Ada bermacam-macam video resipi menarik di channel ini. Anda boleh klik salah satu dari video di sini. Selamat mencuba.